Angka. Bahasa Bosnia. Brojevi. Bosanski jezik. Nol. Nula. Satu. Jedan. Dua. Dva. Tiga. Tri. Empat. Četiri. Lima. Pet. Enam. Šest. Tujuh. Sedam. Delapan. Osam. Sembilan. Devet. Sepuluh. Deset. Sebelas. Jedanaest. Dua belas. Dvanaest. Tiga belas. Trinaest. Empat belas. Četrnaest. Lima belas. Petnaest. Enam belas. Šestnaest. Tujuh belas. Sedamnaest. Delapan belas. Osamnaest. Sembilan belas. Devetnaest. Dua puluh. Dvadeset. Tiga puluh. Trideset. Empat puluh. Četrdeset. Lima puluh. Pedeset. Enam puluh. Šestdeset. Tujuh puluh. Sedamdeset. Delapan puluh. Osamdeset. Sembilan puluh. Devedeset. Ratus. Stotinu. Ribu. Hiljadu. Juta. Milion. Milijar. Milijardu. Jangan lupa subscribe channel kami. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.